Assalamualaikum, salam hormat anda menyaksikan Pantau Belanjawan 2023 bersama saya Haris Ashraf Hasran. Untuk waktu ini, kita nak memberi fokus kepada TVET. Banyak perkara yang disentuh oleh Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam pembentangan Belanjawan 2023. Dan uh, antara perkara yang bagi saya paling menarik sekali adalah berkenaan dengan dari segi kerjasama dengan uh, GLC syarikat-syarikat korporat dalam kita melahirkan uh, usahawan yang sudah tentu uh, uh, terutamanya uh, TVET yang memenuhi keperluan industri bagaimana kita nak pastikan ianya dapat terus dianjak berada pada satu tahap yang baik dengan gaji yang bermaruah. Jadi bersama saya dengan pada ketika ini saudara Muhammad Rizan Hasan Setiausaha Agung Pertubuhan Kebangsaan Pekerja Berkemahiran. Cik Rizan terima kasih sudi bersama dengan Sisterwani. Uh, dalam belanjawan 2023 uh, macam saya saya menyifatkan bahawa yang pengumuman Uh, berkenaan dengan kerjasama uh, dengan JLC syarikat korporat dalam melahirkan uh, graduan TVET yang berkemahiran tinggi itu satu perkara yang cukup memberangsangkan. Uh, kita dah mula menerapkan konsep train uh, uh, place and train. Bukan lagi selama ini kita lihat train barulah nak cari tempat mana nak yes, placekan yes. mereka ini. Pandangan Cik Rizan untuk uh, uh, belanjawan 2023 berkait dengan belanjawan. Apa yang menarik bagi bagi saudara Pertama sekali, uh, tanya dan syabas kepada kerajaan, ya. uh, kepada yang amat berhormat Perdana Menteri yang menekankan. Dan kita dapat lihat, kali ini gelombang periktirafan yang sebenarnya hmm. uh, daripada kerajaan dan juga industri kepada TV ini benar-benar kita dapat uh, rasakan. Ya. Uh, walaupun ianya bukan satu perkara yang baru, uh, tetapi uh, ianya merupakan satu keazaman hmm. yang tinggi. Uh, memang kalau kita tengok uh, uh, pembangunan Tibet di negara-negara maju, uh, termasuklah di Indonesia, ianya memang dipacu oleh industri yeah. uh, yang mana menekankan kepada soal ataupun approach uh, place and train itu sendiri. Yeah. Dan bukan itu saja. Uh, banyak juga negara-negara di luar sana bercakap tentang Tibet ini mereka juga menekankan soal teaching factory yeah. uh, yang mana memang uh, memberikan satu uh, bentuk latihan yang yang uh, bukan mengentepikan peranan institusi latihan yeah. tetapi a uh, mempraktiskan soal transfer of knowledge dan transfer yeah. of teknologi secara realiti yeah. dan kalau ini dapat digerakkan dan saya yakin akan digerakkan secara besar-besaran, uh, bukan hanya tertumpu kepada JSC ataupun uh, syarikat kopak semata-mata, ya. tetapi boleh juga dilakukan oleh semua syarikat sama ada IKS ya. ataupun syarikat-syarikat uh, persendirian melalui insentif-insentif tertentu yang kerajaan sediakan. Dan ini akan mengubah landscape uh, pembangunan latihan kemahiran di Malaysia. Ya. Cumanya mungkin akan ada uh, sedikit sebanyak cabaran ya. ataupun isu-isu uh, tertentu mungkin dari segi soal persijilan, ya. soal uh, kelayakan tenaga pengajar ya. yang mana uh, untuk menggerakkan hasrat ya. yang amat berhormat Perdana Menteri melalui bajet 2023 ini, ini uh, framework itu sendiri. Hmm. Okey kerangka pembangunan latihan itu juga harus uh, berubah. Hmm. Perlu selari dengan selari inisiatif Selari dengan keperluan ya. semasa. Uh, bagaimana kita nak memastikan menyebut tadi uh, saudara Rizal menyebut berkenaan dengan uh, sebagai contoh akreditasi uh, itu satu perkara uh, latihan dan juga tenaga pengajarnya itu uh, adakah selepas ini mungkin eh mungkin kita akan nampak bahawa syarikat-syarikat JLC, -syarikat syarikat korporat akan akan membuka satu cabang dalam perkhidmatannya itu khusus kepada seperti contoh Academy in Factory tersebut. Di mana Academy in Factory di bawah sebagai saya ambil contoh contoh DRB eh DRB nanti DRB akan ada satu cabang khusus Academy in Factory di mana pengiktirafan, akreditasi, isu-isu melibatkan tenaga kerja uh, dan juga tenaga pengajar itu dapat diatasi dan memastikan bahawa uh, perjalanan itu uh, dalam melahirkan modal insan berkemahiran tinggi ini uh, dapat dilaksanakan dengan baik. pandangan Encik Rizal? Uh, Serikat-serikat besar, saya yakin dia tidak ada masalah yang besar untuk ya. mengendalikan uh, pendekatan yang di dalam bajet 2023. Ya. sebab mereka sendiri pun sudah ada structure latihan di tempat kerja. Ah cumanya kalau kita nak memberi ruang yang lebih besar kepada semua syarikat, dia mungkin tidak tidak begitu apa ni diterima oleh industri disebabkan mereka sendiri merasakan bahawa Uh, core bisnes mereka masih lagi menekankan kepada soal bisnes oriented, Sedangkan soal latihan ini uh, bukan soal bisnes mereka yang lebih bersifat kepada CSR. Yeah. Namun, di situlah pentingnya yang saya katakan tadi. Uh, framework itu uh, perlu melibatkan institusi latihan yeah. okay? uh, sebagai pendamping kepada syarikat-syarikat uh, uh, yang ingin uh, melaksanakan juga uh, latihan di tempat kerja. Uh, saya yakin apa ni uh, usaha ini boleh digerakkan uh, dengan juga perlibatan daripada industri lead body masing-masing. Uh, okay. okay. Sebab industri yang ada di negara kita dia ada, dia punya industri lead body masing-masing. Dan kalaulah persijilan itu sedikit sebanyak sukar ataupun uh, susah untuk diberikan. Uh, periktirafan dalam tempoh masa yang ada ini, ya. uh, mungkin industri lead body boleh memberi, memainkan peranan untuk memberi persijilan ya. kepada mana-mana uh, syarikat dalam industri masing-masing ya. yang melaksanakan latihan di tempat kerja uh, Akademi Infantry adalah satu pendekatan yang terbaik buat masa ini ya. selain daripada sistem latihan dual national yang pun digerakkan sejak sekian lama jadi ya. okay. Uh, dan uh, bukan saja soal persijilan ya. tetapi soal pengiktirafan tenaga pengajar dari industri juga ya. harus diberi uh, perhatian oleh oleh kerajaan kalau benar-benar uh, kita ingin uh, memastikan Tibet ini benar-benar di di dipacu di industri. Ya. Uh, saya nak membawa perbincangan kita kepada uh, realiti dan juga apa sebenarnya yang berlaku di dalam industri terutamanya graduan TVET. Apa yang dikatakan oleh Perdana Menteri dalam belanjawan 2023, 90% graduan TVET bergaji di bawah RM2000 sebulan. Dan beliau menyatakan bahawa pembaharuan perlu dilaksanakan agar 90% graduan TVET bergaji lebih RM2000 sebulan. Termasuklah antaranya seperti yang kita bincangkan, pengambil alihan sebahagian atau sepenuhnya operasi institusi TVET termasuk Institut Kemahiran Belia Negara IKBN, College Community dan Institut Latihan Perindustrian ILP oleh 50 syarikat terpilih seperti yang dimaklumkan oleh Perdana Menteri antaranya seperti Petronas, DRB dan beberapa syarikat korporat yang lain Sunway dan juga Berjaya mengikut kategori ataupun sektor-sektor tertentu. Realitinya di bawah RM2000 90% pula tu graduan TVET. Mungkin ada penjelasan oleh Cik Rizan sendiri melihat kepada realiti di bawah kita ini. Itu telah dibudayakan dengan perkataan kerjasama dengan industri dan juga institusi latihan lebih bersifat on job training. Ya. Approach ataupun pendekatan latihan kemahiran di negara kita harus berubah. Ya. Okey. Perkataan ee in the di industri itu sendiri perlu ada satu semangat di mana uh, pelaksanaan latihan tidak boleh lagi sama seperti sekarang. Okay. Sebagai contoh uh, pendekatan teaching factory di mana yeah. uh, operasi perniagaan di industri, industri okay, yang boleh dilakukan di institusi latihan okay. perlu di digerakkan dan itu akan menjimatkan banyak bukan saja penjimatan dari segi operasi industri ya. tetapi kapasiti institusi latihan dari segi mesin dan sebagainya boleh dimaksimumkan penggunaannya dan yang paling menarik ialah pelajar kita semasa di institusi latihan telah pun menerima gaji sebenar daripada industri dan apabila dia benar-benar bergelar sebagai seorang pekerja Okey, industri boleh memberikan tanggungjawab yang lebih besar dengan gaji yang lebih besar lagi. Dan dan ini boleh sebenarnya dilakukan dengan pelibatan industri di tempat latihan. Yeah. Masalahnya di negara kita, <coughs> pendekatan TTPT itu tidak benar-benar dipraktiskan. Okey. Okey, sudah tiba masanya Uh, pendekatan ini dipraktiskan supaya industri akan bersedia untuk menerima graduan yang dilatih oleh mereka semasa di institusi yang telah melaksanakan uh, production di institusi yeah. itu sendiri yeah. dan bila dia bergelar sebagai graduan bekerja sebagai pekerja sepenuh masa gaji mereka akan dapat yeah. ditingkatkan yeah. ini berlaku di Indonesia negara jiran kita yang paling dekat ya yeah walaupun TIBET selalu kita jadikan Jerman sebagai contoh hmm. tapi pendekatan Indonesia adalah yang terbaik yang hmm. boleh kita lihat kalau kita nak mempercepatkan gerakan hmm. gaji yang lebih berbaruah ini. Eh hmm. uh, Sri menyebut berkenaan dengan tadi uh, teaching factory yang dipacu oleh industri tetapi uh, industri itu tidak memenuhi maksudnya apa pelaksanaannya itu Uh, ...tidak memenuhi uh, konsep Teaching Factory itu? Apa yang dimak dimaksudkan? Dia yang itu? tidak boleh berlaku disebabkan ialah, uh, banyak perkara-perkara... ...yang menghalang industri hmm. untuk uh, berkarya di institusi latihan. Okay. Sebab itu kita dapat, <coughs> kita sebagai pemain-pemain uh, TVET... ...di negara kita, apabila kerajaan mengatakan industri akan... ...memacu TVET, kita telah mendapat satu gambaran bahawa akan ada cabaran-cabaran yang yang dihadapi oleh industri sebab industri di negara kita masih lagi bersifat business oriented. Sedangkan pelibatan mereka di dalam latihan ini lebih bersifat CSR. Yeah. Tapi kita nak ubah benda tu. Hmm. Pelibatan mereka bukan sekadar CSR tetapi juga sebenarnya satu bentuk ya satu bentuk pendekatan yang akan memberi makna besar kepada operasi perniagaan mereka itu sendiri. Soal-soal persijilan, soal periktirafan tenaga pengajar, ya. okay, ini semua adalah berkait rapat dengan soal governance ya. itu sendiri. Sebab itu, inisiatif yang kerajaan sediakan ini, kalau masih menggunakan framework yang lama, ia akan memberi bebanan kepada industri. Ya. Kerana apa saya kata begitu, apabila industri melibatkan diri dalam pembangunan latihan, Okey, mereka akan terbeban dengan soal administration eh, administrasi yeah. pembangunan latihan yeah. yang perlu mematuhi segala peraturan-peraturan dan bagi industri ini adalah satu bebanan. Lecihlah dia bagi lecehlah. Sebab ha. itu saya katakan soal-soal ini dia adalah soal yang renyah yang sudah biasa yeah. dihadapi ataupun dihadap oleh institusi, institusi latihan. Institusi, ya. Yeah. Kalau sepenuhnya dikendalikan oleh industri, saya rasa ianya mungkin akan sekerat jalan. Yeah. Sebab itu pentingnya institusi latihan disekalikan hmm. di dalam soal industri memacu pembangunan TVET. Hmm. Saya khuatir kalau diberi sepenuhnya kepada industri, industri akan dalam masa muda, lemen ini, pancit di tengah jalan. Hmm. Kerana kita tahu di negara kita pembangunan latihan ini terlalu banyak peraturan-peraturan yang akan menyebabkan industri rasa alamak hmm. susah rupanya. Yeah. Sedangkan kalau kolaborasi ini dapat dilaksanakan dengan baik, framework yang baru eh, dia akan memberi makna besar kepada soal pembangunan sumber manusia di negara kita. Okey, cerizen kita nak berhenti rehat seketika. Selepas ini kita nak memberi fokus kepada kementerian. Kerana bila kita saya cakap memberi fokus, susah nak memberi fokus kerana banyak sangat kementerian. banyak, banyak kementerian, banyak kementerian. <laughs> tapi kita nak berhenti rehat seketika, kita akan bersambung semula selepas ini. Baik, bertemu kembali dalam Pantau Belanjawan 2023. Kita masih lagi memberi fokus berkenaan dengan TVET yang diumumkan oleh Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan sewaktu Belanjawan 2023. Masih lagi bersama saya di studio, Saudara Muhammad Rizan Hassan, Setiausaha Agung Pertubuhan Kebangsaan Pekerja Berkemahiran. Sebelum kita berhenti rehat tadi, saya menyebut berkenaan dengan nak memberi fokus kepada kementerian. Tetapi fokus itu susah nak diberi kerana banyak sangat kementerian. MUHR, sumber manusia ada. Kementerian Pendidikan ada. Even di peringkat MINDEF sendiri pun ada memberi latihan TVET itu. Pandangan Cik Rizan dalam dalam kita nak memastikan bahawa kita dapat melahirkan kema, uh, modal insan berkemahiran tinggi memenuhi kehendak industri pada masa sama governance seperti yang disebutkan tadi juga penting tapi kementerian banyak sangat yang nak menguruskan TVET ni bagaimana? Pandangan saudara. Okey. Uh kerana ikut semangat UNESCO yeah Tibet for all yeah. Tibet ni untuk semua uh, sebab tu kadang-kadang uh, sebagai uh, aktivis dalam Tibet ni kita tengok sesuatu bajet itu uh, kepada kumpulan yang mana Tibet ni yeah. okey Uh, sama ada TVET pengajian tinggi mm. Sama ada Luar bandar uh, TVET uh, Luar bandar TVET komuniti ya. Ataupun mungkin TVET peluang kedua Kepada banduan Dan sebagainya Pesara ke Okey Lepas tu kepada Golongan belia TCC mm. Mungkin juga TVET kepada Golongan belia Not in employment Education and training Belia need yeah. Kan yeah. Jadi sebab itu Dia ada banyak kementerian yeah. Yang Memfokuskan kepada Kumpulan sasaran masing-masing Okey yeah. Okey Uh, tetapi selalunya yang menjadi cabaran ialah industri hmm. melihat uh, graduan ataupun lulusan uh, yang keluar daripada institusi ini berbeza-beza daripada standard dia. Ya, yeah, itu. Di sinilah ya. pentingnya uh, satu standard yang sama walaupun kumpulan-kumpulan yang berbeza-beza. Hmm. Sebab standard yang ada di negara kita memang dah ada pun. Hmm. Contohnya kita menggunakan National Occupational Skills Standard NOS. Hmm. Okey. Di situ dah ada gambaran tahap 1, tahap 2, tahap 3 dan sebagainya. Yeah. Okey, Tiga ke tahap 4, tahap 5. Kalaulah semua kementerian menggunakan satu standard yang sama, saya tidak ada rasa kebimbangan walaupun kementerian banyak macam mana pun kalau menggunakan satu standard. Yang jadi masalah ialah masing-masing ingin menjadi champion dengan standard masing-masing yang dibangunkan Sendirilah, sendiri. Silo. Silo. Yeah. ini adalah cabaran besar sebab akhirnya graduan yang nak kita lahirkan ini adalah boleh masuk ke dalam pekerjaan. Yeah. Kalau industri itu sendiri pun pening, standard yang berbeza-beza, yeah. Okey, persijilan yang berbeza-beza, berbeza -beza, akhirnya yang menjadi mangsa adalah belia itu sendiri, yeah. pelajar itu sendiri. Okey. Uh, sudah tiba masanya uh, kita bercakap tentang satu standar yang sama, uh, persijilan yang sama. Mm. Okay, walaupun dari kumpulan-kumpulan yang berbeza-beza. Yeah. Okay, kalau college, kalau katakan saya tak nak menyebut mana-mana kolej -mana atau institusi, tapi kalau kumpulan itu datangnya daripada katakan uh, uh, kumpulan yang yang berisiko, iaitu mm. bekas banduan, pesalah juana dan sebagainya, mungkin dia tidak tidak perlu dilatih sehingga ke peringkat uh, diploma kemahiran di tahap 4 atau tahap 5. Ya. Mungkin lebih kepada tahap uh, operasi 1, 2 dan 3. Ya. Okey. Jadi fokus hanyalah kepada kumpulan itu dan tahap yang sebegitu. Ya. Okey. Ah uh, seperti itu saya katakan tadi uh, industri yang perlu terlibat bukan sekadar JLC semata-mata tapi boleh juga buka kepada semua industri wa ima industri tu hanya memerlukan 5 atau 10 pekerja saja. Ya. Kerana kalau kita lihat dalam belanjawan 2023 yang disebut agenda memperkasa TVET melalui tujuh kementerian utama adalah 6.7 bilion hmm. ringgit peruntukan perbadanan tabung pembangunan kemahiran 180 <tuh>. juta ringgit. Jadi ini satu perkara yang 6.7 bilion untuk tujuh kementerian. KPLB ada, Mindef tadi kita sebut pun ada, Kementerian Pendidikan ada. Jadi dalam konteks ini, kerangka itu bagaimana yang yang boleh kita gambarkan untuk diwujudkan. Kerana tadi saudara menyebut berkenaan dengan kerangka, kerana kerangka itu perlu memasuki dari segi kerjasama dengan industri, perlu mematuhi dari segi kita nak standardize the so called syllabus latihan kemahiran itu. Kerangka bagaimana yang boleh kita gambarkan yang perlu dibentuk dan sesegera mana kerangka ini perlu diwujudkan? Semua usaha-usaha ini masih lagi berkiblatkan tibet dipacu oleh di industri. Ya. Tetapi kita tidak ada akta yang boleh memastikan industri ini menyumbang kepada soal pembangunan latihan kemahiran di negara kita. Ya, kita selalu menjadikan contoh Jerman hmm. eh, tapi Jerman sendiri pun meletakkan akta kepada industri yeah. supaya mereka apa supaya mereka turut memberi pendekanan kepada soal pembangunan modal insan yeah. masalah kita di negara kita ni cabaran yang kita hadapi ialah soal pembangunan modal insan industri sendiri pun Uh, bersikap Silong dia hmm. sendiri melatih untuk keperluan dia. Yeah. Dia bukan melatih untuk keperluan yeah. negara. Yeah. Ini yang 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 menjadi satu cabaran. Dan uh, sudah tiba masanya uh, soal pelibatan industri bukan hanya menggunakan pakai akta pembangunan sumber manusia hmm. tetapi perlu juga ada satu akta yang uh, mengawal industri ini uh, untuk untuk terlibat dengan pembangunan latihan uh, Kalau ini dapat dilakukan Saya yakin uh, Landscape pembangunan TVET negara kita Benar-benar akan berubah ya. Dalam kita bercakap soal menggalakkan uh, industri ini Antara yang disebut dalam Belanjawan 2023 adalah Di bawah Perkeso Di mana program transisi pekerjaan Untuk perantisan TVET dan lepasan sekolah Insentif RM600 se sebulan Selama 3 bulan bagi majikan bertujuan untuk menggaji graduan TVET. Langkah-langkah sebegini, bagaimana ianya boleh dilihat sebagai satu uh, langkah proaktif dalam menggalakkan majikan-majikan mengambil lebih ramai pekerja-pekerja uh, uh, dan juga graduan TVET itu sendiri. Insentif ini dia uh, adalah menarik. Tapi kita dapat lihat sejak dua tahun kebelakangan ini banyak insentif ini banyak disalahgunakan oleh majikan. Ya. mungkin dari segi ada kelemahan-kelemahan tertentu dan saya yakin untuk tahun ini mungkin akan ada penambahbaikan yang lebih tersusun. Ya. Cuma kita kena harus lihat juga a <coughs> uh, insentif yang diberikan lebih bersifat mesra kepada kepada industri. Ya. Eh uh, dia tidak begitu dekat kepada uh, kumpulan pekerja. Ya. Saya bagi contoh eh Uh, banyak rungutan yang kita terima daripada para pekerja khususnya dalam bidang sektor kemahiran ini sebab kebanyakannya akan bekerja di sektor-sektor pembuatan. Soal-soal yeah. uh, kemudahan uh, penginapan contohnya mm. soal uh, mobility mereka daripada satu tempat ke tempat kerja yeah. okay? uh, soal kemudahan uh, pengangkutan yang tidak mesra kepada mereka. Akhirnya ini semua menyebabkan eh uh, graduan-graduan TVET kita tidak dapat bekerja di dalam sektor, dalam sektor yang mereka pelajari. Ya. Ini harus juga dilihat sebab memang ia dilihat sebagai satu perkara yang remeh. Ya. Tetapi uh, ini realiti yang berlaku. Okey, uh, tak banyak pengangkutan awam di dalam kawasan-kawasan perindustrian. Betul, yeah. Okey, bagi golongan-golongan baru dengan gaji yang rendah bawah RM2000 yeah. untuk menyewa yeah. kemudahan yang jauh daripada Transport kawasan semua. tempat kerja, pengangkutan yeah. mereka kan <coughs> ini merupakan cabaran. Walaupun mungkin gaji mereka ditawarkan dengan gaji minima RM2000, yeah. tetapi perkara-perkara yang menyokong uh, mereka untuk uh, bekerja ni Uh, tidak disediakan oleh majikan ataupun uh, tiada institusi tertentu kepada mereka secara langsung ya. kan kita akan masih lagi berhadapan dengan soal uh, uh, kebergantungan kepada pekerja asing yang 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 begitu tinggi sekali hmm uh, saudara Rizan, uh, untuk mengakhiri perbincangan kita sedikit saya nak bawa melihat kepada uh, jabatan hal ehwal veteran JPK dan juga Mighty Vet program reskilling dan upskilling veteran ATM. Kita asyik bercakap graduan-graduan yang baru dah habis Betul. belajar ni. Sebab Tetapi, tu banyak TV ni kumpulan yang mana sebenarnya. Kumpulan mana yang kita, kita, kita nak, nak, nak sasar. okay. Salah satunya adalah veteran ATM. Program latihan dan latihan semula bagi veteran ATM bertujuan meningkatkan kemahiran dan keboleh pasaran veteran. Pandangan saudara Rizan, ini orang yang dah berumur ni yang dah mungkin dah berkhidmat mungkin ada yang mungkin belas tahun, ada yang mungkin pencen askar yang 20 21 tahun ini nak bekerja nak memberi latihan TVAT uh, itu satu perkara yang yang menarik tetapi dia bukan hanya sekadar melatih untuk bekerja yeah. tapi kumpulan ini juga harus dilatih untuk menjadi usahawan yeah. <coughs> sebagai uh, teknoprenier yeah. okay. uh, kalau dari sudut pekerjaan banyak memang banyak industri yang memerlukan orang-orang yang berumur ini kumpulan-kumpulan matang ini yeah. uh, sebab Uh, banyak bidang-bidang uh, pekerjaan yang memerlukan uh, so memerlukan mereka yang ada kematangan, yeah. yang memerlukan mereka ada tanggungjawab. Uh, sebab hari ini kalau kita tengok rungutan industri kebanyakannya ada berkisar kepada uh, belia kita, mm. uh, belia awal kita yang berumur yeah. 18 tahun mm. hingga 25 tahun yang tidak setia kepada alam pekerjaan. Yeah. Okay. Uh, jadi kalau ada insentif bukan saja kepada veteran ATM yeah. tetapi kepada kumpulan-kumpulan uh, uh, seperti wanita yang dah berumah tangga yeah. uh, kepada kumpulan-kumpulan uh, apa ni. <coughs> mereka yang pasangan muda yang dah berkahwin mm. eh mereka kumpulan-kumpulan yang ada tanggungjawab mm. dan diberikan latihan yang kita yeah. sebut TVET community yeah. kan itu juga akan merancakkan soal pembangunan tenaga kerja di negara kita. Okey, baik. Cukup menarik sekali. Rasa macam tak cukup masa tapi kita dah cukup masa di sini. Terima kasih sekali lagi saudara Muhammad Rizan Hasan Setiausaha Agung Pertubuhan Kebangsaan Pekerja Berkemahiran berkongsi pandangan cetusan idea melihat kepada uh, isu berkait dengan TVET yang dibentangkan oleh Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan dalam Belanjawan Madani, Malaysia Madani 2023. Dan sudah tentu anda boleh ke budget.mof.gov.my untuk mengetahui dengan lebih lanjut apakah bentuk inisiatif-inisiatif yang diumumkan. Dan sudah tentu kami di Esra akan terus membawakan perincian berkait dengan Belanjawan 2023 bagaimana pelaksanaannya kurang daripada 10 bulan. Ini satu masa yang cukup krusial bagi uh, kerajaan untuk melaksanakan semua dan juga pelbagai inisiatif yang diumumkan dalam belanjawan tersebut. Sekian sahaja, pantau belanjawan 2023 untuk waktu ini saya Haris Ashraf Hasnan. Assalamualaikum salam hormat.